Yelani, saya TPM, MB dan Menteri Besar Pahang semua ada. Kita sampaikan nak ucapkan tanziah kepada keluarga supaya sabar. Tidak siapa boleh jangka. Cuma yang dilakukan sekarang ialah mempercepatkan proses forensik DNA sebaik selesai. Semua akan diuruskan oleh kerajaan, ya, sama ada Malib Agama, Kerajaan Selangor dan jabatan berkenaan. Kita akan bantu dan dari segi kerajaan, persekutuan dan kepercayaan negeri, kita akan bantu untuk meringankan beban keluarga. Dan sekarang ini kita bagi semua bantuan yang diperlukan untuk uruskan jenazah, semua kelengkapan, penginapan dia semua. Yang selain daripada itu, tentu kerajaan akan bagi bantuan kepada keluarga untuk menampung, terutama yang tidak punya pekerjaan tetap, dari pihak keluarga. Saya ikuti daripada semalam perkembangan, tapi saya alhamdulillah syukur kerana pasukan keselamatan, jabatan agama, forensik, hospital, kemudian beberapa badan kebajikan lain daripada kerajaan, persiapan penginapan, semua diurus dengan begitu cekap. Jadi saya bangga dengan dan terima kasih kepada mereka.